Habis kau dah aku. Happy birthday, boss. Thank you, thank you, thank you. Saya terpaksa banyak bagi alasan, boss. Ah, kau tak mana-mana. Sorry, boss. Thank you. Happy birthday. Cantiknya. Besha, pergi kat Mima. Cepat pergi kat Mima. Go, go Mima. Bagi balon. Bagi balon Mima. Nak balon? Mima nak balon? Nak? Nak? Terima kasih. Tapi pandang sana. Dia tengah ada video dia bagi balon kat Aisyan. Nak? Besha, bagi Mima, Besha. Nak? Nak? Delisha. Nak? Terima kasih. Thank you. Yeay. Tepuk tangan, tepuk tangan. Yeay. Hug Mima, hug Mima. Hug, hug, hug. Hug, hug. Okay, tepuk belakang. Kau nak kesempatan lah. Kesempatan lah dia dapat ni. Mima, cuba kau tengok muka dia macam apa rambut macam tu. Macam apa? Macam bu. Kan? Macam bu.